Selamat pagi dan salam sejahtera bersama saya Rita Alisis Malik dalam berita pagi Sabah edisi Sabtu 25 April 2020. Dua lagi kes baharu positif COVID-19 direkodkan di Kota Kinabalu semalam yang menjadikan jumlah kes di Kota Kinabalu meningkat kepada 47 dan jumlah kes kumulatif di Sabah 311 kes. Menurut kenyataan Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, dua kes baru itu masing-masing dari Mukim Timbok dan Pulau Gaya. Seramai enam pesakit telah sembuh menjadikan jumlah keseluruhan pesakit sembuh dan discharge 209 orang. Manakala 98 lagi pesakit masih menerima rawatan di hospital. Sehingga semalam, tiga zon merah iaitu Tawau, Kota Kinabalu dan Lahad Datu masing-masing mencatatkan jumlah kes tertinggi iaitu 81 di Tawau, Kota Kinabalu 47 dan Lahad Datu 42. Rakyat Sabah diminta terus kekalkan usaha membendung penularan wabak COVID-19 dengan mengamalkan langkah pencegahan termasuk penjarakan sosial dan amalan kebersihan diri yang optimum. Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Safar Untung menegaskan rakyat perlu membiasakan diri dengan norma baharu itu, apatah lagi dalam bulan Ramadan yang disambut semasa perintah kawalan pergerakan PKP. Menurut Datu Safar, kerajaan negeri turut menghadkan aktiviti ketika bulan Ramadan, termasuk tidak membenarkan aktiviti ibadah di masjid dan operasi bazar Ramadan. The new norm yang kita amalkan ketika ini harus kita lanjutkan sehingga kepada hari raya. Saya rasa ini akan dapat membendung wabak ini di di, di negeri Sabah. Jadi gathering kunjung mengunjung mungkin uh, kita tidak galakkanlah untuk uh, hari raya nanti. Bagaimanapun perkhidmatan penghantaran makanan dibenarkan oleh pihak yang layak dan sah yang telah menjalani pemeriksaan kesihatan dan mendapat kebenaran jabatan kesihatan. Beliau yang juga pengerusi pusat operasi arahan COVID-19 Sabah ditemui RTM di Kota Kinabalu. Tahap pematuhan perintah kawalan pergerakan PKP di pusat bandar dan beberapa bandar satelit di Sandakan pada sebelah malam kini mencapai 100%. Manakala tahap pematuhan di kawasan kampung dan taman perumahan pula 98%. Menurut Ketua Polis Daerah Sandakan ACP Muhammad Azhar Hamis, peningkatan tahap pematuhan PKP di daerah itu membuktikan masyarakat kini sedar kepentingan PKP bagi memutuskan rantaian jangkitan pandemik COVID-19. Kalau sebelah malam selepas jam 7 dan 8 malam akan sunyi sepi dan uh, amat sukar kita melihat pergerakan orang awam ataupun uh, kenderaan yang melalui kawasan bandar. Jadi ada juga beberapa siri tangkapan yang dibuat di kawasan kampung-kampung bagi mereka yang telah melanggar. PKP ini. Bercakap kepada RTM, SCP Muhammad Azhar berkata sejak penguatkuasaan PKP 8 Mac lalu, seramai 123 individu, terdiri 109 lelaki dan 14 wanita ditahan disandakan kerana ingkar PKP. Kuala Penyu antara sembilan daerah di Sabah yang masih bebas daripada jangkitan COVID-19. justru pelbagai usaha diambil bagi memastikan daerah itu kekal bebas pandemik berkenaan. Pegawai Daerah Kuala Penyu Abdul Imam Basirun berkata, pelbagai agensi berganding bahu memastikan penduduk sentiasa mematuhi perintah kawalan pergerakan PKP. Ia penting untuk mengekang penularan jangkitan COVID-19 ke daerah berkenaan. Di Kuala Penyu ni dia punya keunikan mempunyai SJK iaitu sekatan jalan kampung dan uh, Kampung-kampung lain begitu juga semua satu hati membuat uh, pendekatan yang masing-masinglah memastikan orang luar uh, ada kawalan lah keluar masuk. Bercakap kepada pemberita RTM Abdul berkata, setakat ini hanya 12 penduduk dari Kuala Penyu dikuarantin di rumah melibatkan pelajar yang balik dari asrama. Majlis Daerah Penampang MDPG telah menjalankan operasi nyakuman di 120 premis di daerah berkenaan. Operasi nyakuman itu melibatkan seluruh kawasan daerah penampang termasuk kawasan bebas COVID-19. Penolong Pegawai Kesihatan Persekitaran Majlis Daerah Penampang, Bainis Lutut berkata, operasi nyah kuman dilaksana setiap hari di kawasan pasar awam, pasar ikan, tandas awam, terminal bas dan rumah sampah. Untuk kawasan operasi majlis daerah Penampang, kita yang buat operasi nyah kuman di seluruh kawasan operasi. Kementerian Kesihatan hanya melakukan aktiviti nyah kuman di kawasan-kawasan yang terdapat ada kes yang positif. Bainis ditemui pemerintah RTM selepas operasinya hukuman di Plaza Bundusan dan Beberly Hill Penampang. Seramai 25 anggota terlibat dalam operasi berkenaan. Pusat Kawalan Operasi Bencana Daerah Putatan menerima 170 PPE sumbangan pembantu menteri undang-undang dan hal ehwal anak negeri Sabah Datuk Dasulai yang juga ADUN Petagas. Sumbangan bertujuan memastikan petugas barisan hadapan terlindung daripada jangkitan pandemik COVID-19. Sumbangan diterima pegawai kesihatan Putatan Dr Omar Kuang Kugan turut disampaikan 20 kotak penutup mulut dan hidung serta cecair pembasmi kuman sumbangan kerajaan negeri untuk diagih-agihkan kepada orang awam sehingga kini pejabat ADUN Petagas juga telah menyerahkan sumbangan makanan asas kepada 6000 ketua isi rumah sejak PKP dilancarkan 18 Mac lalu turut menerima sumbangan 537 penerima yang disenarai dalam eKasih serta 1336 OKU dan anak yatim di Sepanggar. 40 keluarga kurang berkemampuan di kampung Pulau Sepanggar yang terjejas akibat pelaksanaan PKP menerima bantuan makanan sumbangan Yayasan Dakwa, Yayasan Dakwa Islam Yayadim. Bantuan diagih-agihkan dengan kerjasama pasukan polis marin wilayah 4. Pengarah Yadim Sabah, Samin Ongki berharap sumbangan ini sedikit sebanyak dapat meringankan beban penerima khususnya dalam menjalani ibadah puasa. Sudah tentu bahan mentah daripada Bandaraya Kota Kinabalu tidak dapat uh, disampaikan dengan mudah ke pulau ini. Oleh itu kami tampil untuk memberikan sumbangan. Dengan adanya bantuan pada pagi ini, sekurangnya uh, masyarakat kampung utamanya merasa dihargai. Ataupun, uh, bekalan yang mereka selama ini rasa terputus dapat uh, dapat dirasai bersama. Terima kasihlah bagi pihak Yadim, pihak Jakim dan juga pihak polis Merin sebab sudi datang ke Pulau Sepanggar untuk memberi bantuan kepada sebilangan penduduk. Kebanyakan penduduk kampung Pulau Sepanggar yang terletak kira-kira 7.4 km dari Bandaraya Kota Kinabalu merupakan golongan nelayan dan pekerja sektor pelancongan. Manakala di Putatan, penduduk kampung Lokawi Baru menerima sumbangan barangan keperluan asas daripada Yayasan Nur Jauhar YNJ dengan kerjasama jawatan kuasa masjid Duyufur Rahman. Pengerusi YNG Kolonel Alhamratun Juhar berkata bantuan diagihkan kepada 47 keluarga terdiri daripada golongan asnaf dan ibu tunggal. Memandangkan PKP kita ini akan dilanjutkan, insyaAllah Yayasan akan mengenal pasti mana-mana golongan-golongan yang berhak untuk mendapatkan bantuan. Beliau menyatakan demikian kepada RTM selepas mengagihkan bantuan dari rumah ke rumah. Sementara itu penerima yang ditemui menzahirkan rasa syukur atas bantuan yang dihulurkan. Tetap bersyukur sudi datang antar bantuan musim PKP kan dengan apa ni sumbangan yang ada alhamdulillah terima kasih bantuan yang diberi meringankan beban kami sepanjang masa PKP ini memang payah sikitlah untuk keluar ke kedai. Semua masjid dan surau di negeri ini tidak dibenarkan mengadakan solat sunnah terawih berjemaah sepanjang tempoh penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang dilanjutkan sehingga 12 Mei ini. Sehubungan itu, umat Islam digalak menunaikan solat sunnah terawih di rumah bersama ahli keluarga masing-masing. Pengarah Jabatan Ahli Wal Agama Islam Negeri Sabah Jains, Datuk Ustaz Saifu Zaman Sanggul berkata, keputusan itu dibuat selaras panduan Irsyad Mufti Negeri Sabah untuk menangguhkan semua aktiviti keagamaan ketika PKP bagi memutuskan rantaian pandemik COVID-19. Pegawai-pegawai takdir agama kita bersama-sama imam-imam dengan dibantu oleh polis. Mereka setiap hari itu dia ada jadual berkala untuk memastikan penangguhan semua aktiviti di surau dan masjid. Datu Ustaz Saifu Zaman ditemui pemberita RTM di Wisma Muiz, Kota Kinabalu. Menurutnya lagi, Jains akan melakukan pemantauan masjid dan surau dari semasa ke semasa bagi memastikan umat Islam menghormati bulan Ramadan dengan amalan mulia. Pandemi COVID-19 yang kini menular di seluruh dunia memaksa umat Islam menyambut ketibaan bulan Ramadan yang mulia ini dengan norma baharu. Tiada lagi bazar Ramadan untuk dikunjungi, umat Islam perlu melatih diri menyediakan juadah berbuka puasa untuk keluarga tersayang. Beberapa lokasi sekitar bandaraya Kota Kinabalu yang sebelum ini menjadi tumpuan orang ramai semasa bulan Ramadan kini kelihatan sunyi. Wartawan Sarifah Munazra Sarif ada butirannya. Asia City sebelum ini antara lokasi yang menjadi tumpuan orang ramai khususnya masyarakat di sekitar Kota Kinabalu sepanjang bulan Ramadan mahupun hari-hari biasa. Namun sejak pandemik COVID-19 ini melanda negara, keadaan yang agak lengang dan tidak ada lagi peniaga yang berniaga di kawasan ini. Salah seorang peniaga yang ditemui mengakui keadaan kini jauh berbeza. Memang kurang kami punya pendapatan kurang. Dari segi pelanggan, sebab yang sekarang kami punya target online dan juga yang penyewa-penyewa di atas ni juga. Kalau yang biasa itu memang tiada lah. Selain kawasan Asia City, Wisma Muiz yang merupakan pusat utama jualan pelbagai barangan keperluan seperti pakaian, kurma dan kuih-muih turut lengang sejak PKP dikuatkuasakan bermula 18 Mac lalu. Memang agak jauh beza lah. Sebab kita kalau bulan Ramadan ramai banyak kan jualan juada kita boleh nampak. Tapi yang sekarang ni hanya kosong. Selalunya memang kita beli yang terutama sekali buah kurma lah. Dan ada juga jual jualan-jualan yang jual-jual -jual seperti kuih muih. Pasti biskut-biskut. Sekarang kosong hampa lah lapan tu. Walaupun semua kita berharap kehidupan akan kembali normal seperti sebelum penularan pandemik COVID-19, namun harapan itu tidak akan menjadi kenyataan sekiranya rantaian jangkitan covid gagal diputuskan sepenuhnya. Justru, ayuh kita sama-sama menjayakan PKP yang dilanjutkan sehingga 12 Mei ini agar kita dapat menikmati kehidupan normal seperti dulu. Stay at home, kita jaga kita, kita mesti menang. Sarifah Munazra Sarip, RTM. Sekian berita pagi Sabah. Teruskan menonton RTM, jenama media paling dipercayai di Malaysia. Selaras dengan perintah kawalan pergerakan Stay at Home, duduk di rumah, jangan keluar. Saya Rita Alisius Malik, salam hormat.